Nanti kita makan dia tau. Kan. Suku yang ni. Suku kalau. Ni suku ni. Tahu. Tahu eh. Tahu. Ini kita masuk. Ayah kita gula tu dua leh. Ya dah. Dah. Tahu aja dah. Kita gula dua ni. Lama tak tengok Abang Duro. Ada. Sihat. Alhamdulillah, baik. Kat awak ni wakil wajib Nabila dah? Tak ada. Esok lagi mana esok? Esok dia wayak pagi kambing 20. Dia wayak Duit kau sedekah kau sebanyak habis. 10 dah. Tadi kata dah 3. Apa dah? Boleh. Boleh go. Ambil. Sekali dah sampai. Sekali. Memang tu bahan ni meh. Saya kerja bosan ni cek sana. Dah kita tu. Zul, ikan kat lari mana? Ikan kat ada. Ada ke 10? Jadi cuci mana boleh? Jadi cuci mana? Dah. Sayang, ikan limu tu, ibu anak jual. Tanya tak gila. Sini sini. Tu baik kau. Kau macam Cina. Anak jago ini atas kat airport eh. Lu ke? Tak payah mana. Dia je. Yo. Suka ya? Suka ni ni promosi ni. Okey, kena makan dulu. Sudah tengah ke? Menu. Awal. Awak tak ada. Apa?
So ni bawang jeruk putih. So kalau dia rasa dia biasa jeruk lah, masam-masam, masin dan asin manis. Rasa ayam dia pula. So ayam bakar. Sedap. Memang dibakar tradisional. Pakai arang. Ini ayam dia. Oh, so cara makan nasi kerabu ni kita campur sayur dengan dia punya sambal dia. Baru dia makan nasi kerabu. Okay. Masih enggak. Saya perasan nasi dia bukan nasi yang berwarna biasa tu, yang berwarna purple, tapi ini warna kuning. Jadi ada kelainan kat sini. Selalu kalau warna purple tu dia guna warna daripada daun bunga kelang. Warna biru yang dia buat daripada bunga telang. Ni warna kuning, lain sikit. Rasa dia pun tak adalah rasa pewarna tu tak. Tu nasi dia lembut. Korang kalau pergi ke Kelantan, carilah kedai nasi kerabu ni. Okey, ni lauk orang sebelah makan daging. Daging bakar daging bakar. Saya pagi makan daging bakar. Dah. Berada. Okay, yang ni pun orang sebelah punya salad lada, tak tahulah dia punya cara sebutan betul tidak. Ni salad lada, solok lada, dia betul lah. So ni sambal dia dan cili dia lah. Ni kurang pedas tu, baby rasa dia pun nak tahu.